Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra, ya. So hari ini kita ada satu Wira 1.5 karburator auto, ya. Jadi isunya sekarang ini kereta ini bila dia masuk dia termenung dan dipahamkan baru ganti dia punya filter dan servis. Mungkin kita mau cek apa juga masalah dia. Kita tengok minyak macam cukup juga. Kabel resminya apa? Mari sini kita tengok sini. Ini kereta ni kalau kita tengok ini kabel res automatic punya ni pun tiada juga terlepas. Pasal kalau ini barang kalau terlepas pun kita res pun dia tidak mau jalan. Ya kalau dia jalan pun pertukaran gear tidak bagus sebab dia gunakan 1.5, dia tidak guna Dia tidak gunakan komputer, dia punya gearbox, dia tidak ada TCM ataupun transmission control unit, dia gunakan kabel. Bila kita res dia akan tertarik begini. Dia akan tertarik, dia ikut res. Dia manual dia tidak ada komputer. So kita cek res pun tiada masalah, minyak pun okey dan kita cek setelah kita cek kita dapat agak dia masuk dia tidak boleh jalan. Kalau jalan pun dia pertukaran gear itu tidak cantik. Jadi kita menganggap kalau filter sudah ganti, so kita melihat kepada kualiti filter itu sendiri. So jom kita tengok apakah masalah sebenarnya kereta ini. So kita faham sistem gearbox ATF automatic ni dia menggunakan tekanan minyak hidrolik. Jadi makin banyak minyak di dalam apabila minyak tidak banyak di dalam ataupun tidak cukup pada tahap yang dia mau, boleh menyebabkan pertukaran gear itu pun boleh terjadi. Itu sebab pertama kenapa termenung ataupun susah tukar gear, itu minyak. Kedua, filter sumbat. Yang ketiga, kabel gear yang tadi itu yang saya tunjuk tu. Yang keempat, dia masalah kepada sistem mechanical di dalam. Sebab di dalam gearbox auto ni dia ada clutch basah, forward clutch and reverse clutch, dia ada piston di dalam, dia ada one way bearing, dia banyak item, dia ada solenoid bagi kereta yang pakai komputer lah, TCM. Tapi bagi kereta yang pakai kabel dia tidak ada solenoid buka tutup dan dia ada juga body valve. Jadi kalau body valve sumbat pun boleh jadi kereta pertukaran gear tidak bagus, clutch pad basah di dalam pun tidak boleh menyebabkan dia pun pertukaran gear pun tidak bagus, pandai berteriak, enjin baru jalan. Yang ketiga, minyak tidak cukup pun boleh jadi. Yang keempat, filter boleh jadi. Yang kelima, mungkin kabel dia sendiri. So untuk case yang ini minyak okey, kabel tak ada putus dan dipahamkan dia baru tukar minyak gearbox dan filter. So setelah berapa hari ataupun berapa minggu, 1 minggu kata silap saya, ya, kereta ini tidak boleh juga tukar gear balik. So apa yang terjadi sebenarnya? Jom kita tengok jawapannya lebih kepada sebenarnya filter dia sendiri. So kita tengok kualiti filter dia, tengok apa yang terjadi di bawah. Satu orang pemain, kameraman tengok apa yang terjadi sebenarnya di bawah tu. Dia kemek ke apa tu? Coba tengok gambar dia. Boleh nampak? Kasih fokus dia, kasih apa beza dia, apa yang terjadi. Okey. Kemek. Kenapa dia kemek macam kena ketok? Kita mau tahu kenapa dia kemek. So kita akan buka. Okey, pemain boleh keluarkan. Keluarkan tu. So kita nampak ini kita sudah buka sedia, ya. Okey, kita buka dan ini keadaan dia. Ini kita pasang olok-olok tadi ini dia basah lah penuh minyak. So masalah dia sekarang lebih kepada cair dia disebabkan oleh haba minyak ATF itu sendiri. Dia ni sebenarnya bergantung kepada kualiti dia. So kenapa minyak tak masuk? Ini bayangkan tadi minyak masuk dari sini, dia keluar sini. Sekarang ni minyak tidak dapat lalu, nampak ni. Minyak tidak dapat lalu disebabkan oleh kemek dia termasuk sini. Kenapa dia termasuk ni? Satu, sebab dia cair, dia panas. Lepas tu oil pump tarik, dia tarik untuk lalu minyak sini, tetapi dia tidak dapat lalu minyak tu, dia sumbat, masuk minyak sini sumbat dan akhirnya dia tertutup. So minyak tidak dapat lalu ke kawasan konverter, apa semua tidak dapat return balik, tidak dapat bekalan minyak yang cukup ke kawasan sistem transmission, jadi menyebabkan gearbox tidak dapat jalan. Puncanya adalah kualiti filter itu sendiri, iaitu dia tidak tahan panas. So masalah dia kita tengok yang baru, yang boleh dikatakan kira kualiti, kita pakai yang kualiti punya Proton. So harap-harap lepas ni dia okey lah, sebab tidak ada sudah lagi selepas kualiti Proton ni tiada sudah brand lagi yang kita boleh bagi. Ini brand bukan Proton ini brand Proton. Kita tengok yang asal dia. Coba kita tengok sini apa beza dia. Okey, ini dia terbakar
Ini yang bagus, ini yang baru ganti tapi guna brand yang tidak berapa bagus. Saya tidak boleh sebut juga nama kualiti barang, nanti kasihan itu syarikat. Cuma kita harap pakailah brand original Proton kalau boleh. Kalau brand original Proton pun masih juga begini, alam-alam apa sudah yang kita boleh tolong ini customer. Cuma kita mau tahu apakah punca minyak tidak dapat limpas disebabkan oleh tertutup ni lubang. Daripada isap sini dia keluar pergi atas ke kawasan body valve. Body valve ini dia supply minyak dan hantar ke komponen-komponen lain, tidak dapat lalu. Minyak tersumbat di sini sebabkan oleh getah yang cair ni. So inilah kedudukan sebenarnya. Dia sepatutnya macam ni. Dia ada ruang. Dia sepatutnya ada ruang macam ni. Sekarang ni kita tengok tertutup. Getah plastik ni tertutup ni lubang. Ini cair dia. Jadi bila dia cair minyak tidak dapat lalu. So itu masalah dia. So bergantung kepada kualiti barang ni. Sepatutnya company ni tidak perlu keluarkan sudah ini brand. Ya, sebab dia menyusahkan pomen, sebab kena buka lagi sekali dan menyusahkan customer. Jadi ni brand ini tidak bagus lah. Cadangan saya pakai brand yang original ataupun yang kualiti lah. Jangan lagi pakai brand yang itu. So saya ambil pendekatan, ambil brand yang Proton punya. So insyaAllah mungkin dapatlah mungkin menyelamatkan duit customer daripada kita overhaul lah, gearbox. Jangan dululah. Kita cek dulu apa punca dia. Okey, nampak perbezaan dia ya. So kita akan pasang, pasang, lepas tu kita akan pause dulu untuk mengurangkan duration ya. Okey, itu saja ya. Sekian untuk setakat ini dulu. Nanti kita akan sambung lagi. Okey, sekian. Okey, assalamualaikum dan selamat dengar ya. Ini sambungan daripada tadi kita sudah pasang. So mari kita tengoklah bagaimana keadaan di bawah tu setelah kita sambung filter, ada leaking ke tidak, dan keadaan tayar dia macam mana. Sekarang kita cameraman boleh tengok bawah. Cameraman boleh masuk, tengok dia. Tengok ada leaking ke tidak. Oke, setelah kita cek, setelah kita ganti filter, pastikan tiada leaking di gasket dia lah, gasket ataupun di crankcase dia. So setelah kita ganti, kita kena labeling lah. Ya, kita kena labeling. Dia punya labeling minyak tu dia mesti di hot lah. Macam ni lah. Sekarang ini kita tengok di hot. Oke, ini hot dia. Ya. Ini keadaan dia hot. Ketika enjin panas mesti dia keadaan di sini. Oke. Setelah itu kita try buktikan dia ada delay ke tidak lagi. Selepas kita tukar filter yang bagus, yang original. So kita tengok saya masuk di cameraman, masuk sini dulu sekejap, tengok kedudukan dia. Oke, sekarang kita N. Sini pun N kita masuk dia. Oke, kita tengok tayar jalan ke tidak. Tengok depan. Tengok jalan tayar ke tidak. Oke kita rest kita rest. Tayar jalan mananya kita masuk sini, tengok RPM, kilometer pun jalan RPM jalan Oke, kita sekarang masuk dia, kita break dulu. Kita tahan dia, kita break, kita masuk R. Oke, kita tengok pusingan tayar tu lawan arah, lawan jam Oke, saya lepas Oke, jadi tidak ada delay berapa saat disebabkan oleh filter. Jadi alhamdulillah kereta ini dianggap siap lah, mudah-mudahan insyaAllah semoga dia bertahan lah. So pengajaran dia, pakailah brand yang bagus. Kalau tiada yang original, yang kualiti bagus lah. Saya takut nanti efek dia takut tersalah tangan, mungkin takut orang pergi overhaul itu pula gearbox, sedangkan filter saja masalah. Oke, so kita break dulu, kita bawa pergi N. Alright, itu sajalah perkongsian pada hari ini. Masalah dia lebih kepada filter itu hangus lah, dia tertutup lubang sini. So itu saja perkongsian pada hari ini. Kita punya pengajaran sini, pakailah filter yang kualiti. So gara-gara benda ini kita terpaksa customer kena tanggung, kena buka lagi balik, walaupun dia baru 14 hari ke apa dia ganti, tapi still dia lagi masalah. So kena gunakan brand yang berkualiti, yaitu original. Kita pakai yang sekarang ini, pakai Proton punya lah. Sebab daya tahan plastik ini tidak setahan yang original. Mudah-mudahan originalnya setahan yang seasal dia lah. Sebab kadang-kadang ni kita pun susah mau cakap barang sekarang, tapi insyaAllah kita pakai brand yang original dia balik, ataupun yang grade A lah. Oke, itu saja perkongsian pada hari ini ya. Semoga ada manfaatnya lah ya. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini ada manfaatnya, boleh like, subscribe dulu lah, like ataupun share ataupun komen. Mana tahu anda pengguna Wira juga yang menghadapi masalah hampir sama, boleh di share di ruangan komen. Atau mungkin juga ada teknik yang lebih baik daripada saya, boleh juga share di ruangan komen. Oke, itu saja, kita akan berjumpa lagi di lain masa insyaAllah. Oke, assalamualaikum.